Masih didominasi oleh penduduk Muslim, yaitu mewakili lebih 50% jumlah penduduk. Bagi negeri-negeri yang majoriti bukan Islam, contohnya ialah Sarawak, mereka ialah 67%. Secara jelas memaktukan bahwa Islam sebagai agama persekutuan yang membawa maksud sebagai agama negara hidup mereka yang diredai ila Allah Subhanahu wa Ta'ala di bawah panduan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Islam utama dalam menentukan pengumpulan dasar dalam sistem pentadbiran negara. Ketiga, justru apakah selama ini di dalam pentadbiran negara atau negeri, para pentadbir yang diamanahkan mengurus dan mentadbir telah menjalankan tugas berdasarkan amanah yang telah diberikan oleh baginda